kita pergi ke Gemas untuk join kawan kita Abang Gan Comel lah, dia punya bersanding ataupun menyambut menantu dekat Gemas, dia baru kahwin. So dalam perjalanan ke Gemas tu hujan sepanjang-panjang jalan daripada KL pergi ke Gemas. Kita lalu Leborai Utara Selatan lah, keluar dekat Lalu Gajah, kemudian jalan dalam sampai ke Gemas. Took about 2 jam setengah lah. So 1 jam kat atas highway, lebih kurang dalam 1 jam setengah dekat jalan lama. Dan disebabkan hujan lebat dan air memang sentiasa datang jalan, kita tak boleh nak, saya lah tak berani nak push sangat lah, pasal jalan biasa kan. Dan kenderaan memang sangat licin. Dan beberapa kali kita boleh rasa the ESC intervene lah to help the car stabilize. Bila kita macam brake lambat sikit masuk corner kan, kadang-kadang kita nak masuk corner tu tengok ada air tengah-tengah corner, so kita brake dan kita rasa the ABS dengan ESC semua masuk campur lah dan membantu kita untuk selamat melalui seleko. So overall, kalau kata masa bermandu di Media Drive tu, kita rasa macam the chassis tu better than the Vios. Kali ni kita dapat experience macam mana dia punya safety system tu betul-betul bertindak untuk membantu kita. So saya kira total lah perjalanan masa pergi tu, kira keadaan tak berapa teruk sangat lagi, sebab kebanyakan perjalanan tu separuh-separuh lah highway dan kemudian jalan biasa. Dan masa pergi tu dia renyai-renyai, tapi masa balik kita memang ikut jalan belakang yang itu lebat sepanjang-panjang jalan, dan jalan lebih tight lah, dia punya corner dia tu lebih tajam lagi, seleko-seleko dia. Masa tu saya ingat total masa perjalanan balik tu ada tak kurang lah dalam 4 kali yang the ESC dengan the ABS masuk campur dan membantu saya. Dan memang saya rasa bersyukur sangat lah kereta ada ESC dengan ABS ni. So di situ memang terbukti bahawa bila dalam keadaan hujan, ESC dengan ABS ni sangat-sangat bernilai, sangat-sangat bernilai. Saya tak pasti, tak ada nak cakap lah kan, benda dah memang saya selamat kan. Tapi memang saya rasa benda tu banyaklah membantu membetulkan keadaan untuk saya lah, memudahkan urusan saya lah. Jadi kalau awak nak cari kereta tu, kalau seboleh-bolehnya carilah yang ada ESC dengan ada ABS, setidak-tidaknya ABS lah kalau tak ada ESC pun. Sebab bila dalam keadaan jalan licin, kita nak ada keupayaan untuk membrek dengan kuat tanpa tayar tu terkunci. Pasal bila tayar tu terkunci, kita akan gelongsor straight je ke depan, dan masa tu dah tak dapat nak dibantu lagi lah. Susah-susah kita nak selamatkan keadaan. Jadi masa perjalanan balik tu, kita maintain lebih kurang speed paling-paling kuat 80 km sejam lah. Walaupun masa jalan lurus sikit pun, dia tak boleh nak laju sangat. Dan terutama sekali bila kita dah lepas daripada Kuala Kelawang, nak masuk ke Kenabui, jalan belakang Empangan tu semua, sebelum keluar dekat Empang, jalan tu kan betul-betul tight corners kan. Yang itu memang you can feel that level of grip tu dah berkurangan. So masa tu chassis stability memang sangat penting lah. Dan I find that this car has a, you dalam keadaan biasa kalau jalan kering, kita bila kita bawa, kita akan kata kereta ni rasa macam very safe handling dia, dah macam boring. Sekarang akan kata boring pasal dia punya turn in dia semua tu not super fast. So it's memang ada slight understeer everywhere. Tapi bila dalam keadaan licin macam tu, then you appreciate sangat-sangat bila Toyota dah tuning dia punya chassis untuk safe handling characteristic. Pasal pada masa tu kereta rasa stable bila kita turn in masuk ke corner. Dan tadi kita cakap understeer tu menyebabkan kereta tidak rasa tail happy. So that is the balance and the trade-off yang kita kena appreciate lah bila kita review kereta atau bila kita pandu kereta dalam keadaan yang berbeza-beza. So throughout the drive balik itu, saya boleh have fun. But kelajuan tak tinggi pasal licin, jalan licin. But saya still manage to have fun pasal kereta tu rasa safe. Masa tu you can turn in and make changes mid corner, and it's not dangerous still happy kind of situation. So you boleh just make corner adjustments, you can brake a bit late, and the ABS trigger tu pun actually tak adalah
keadaan yang super laju, pasal kita pun agak konservatif dengan kita punya driving. But still, it still helps lah, dia trigger bila kita brake lambat ataupun bila kita brake tengok, bila kita brake masa nak masuk corner tu bila ada air kan. Bila you brake atas air yang mengalir across the road, the ABS will trigger. Dua tiga kalilah yang di trigger tu, memang semuanya bila kita tengah membrake atas air yang melintas. Itu memang trigger dia. So overall it's a car yang, I mean, it's not a hot hatch because engine dia apa semua sama macam Vios, tapi the added fun that you get from the hatchback punya balance is noticeable compared to the Vios. Jadi Toyota Yaris ni, model terbaru ni adalah berasaskan Toyota Vios lah. Dia bukan sama dengan Toyota Yaris yang ditawarkan di Eropah. Dan walaupun kita tengok dia punya platform dia sama dengan Toyota Vios, tapi reka bentuknya bahagian depan adalah sama, bahagian tepi agak berbeza. Dan nampak ada kelainan dari segi karakter lah antara dua kereta ni. Yang Yaris ni dengan dia punya hatchback design adalah nampak lebih muda, dan ianya kelihatan lebih, nampak lebih eksklusif lagi lah sebenarnya. Cuma Toyota Yaris dan Vios ni ialah kereta yang pada saya masih lagi dalam transition in terms of dia punya design, sebab saya rasa Toyota dah move on to very different design language, tapi kereta dua ni masih lagi in transition. Kereta-kereta ni ialah kereta yang dibangunkan untuk pasaran membangun lah, macam pasaran kita ni. Kereta-kereta ni tak ada di Eropah, tak ada di Amerika Syarikat, tak ada. Dia cuma di pasaran-pasaran seperti Malaysia, Thailand, Indonesia, macam tu lah, pasaran-pasaran macam tu ada. Jadi bila kita tengok reka bentuk Yaris ni, masih lagi nampak design language lama Toyota lah, masih ada lagi. Dia bukan design language lama, dia design language yang transition. Dia tak sama dengan design language yang baru yang kita nampak pada Camry dan juga pada Corolla Altis yang baru tu. Yang ini masih lagi nampak bunga-bunga reka bentuk yang lama. Jadi kat situ tak boleh nak buat apa. And to me, this design disebabkan it's a transition design, that's why dia punya details yang nampak little bit over fussy. Dia try nak combine reka bentuk gaya lama Toyota yang konservatif dengan reka bentuk gaya baru dia yang very aggressive sebenarnya. Dan ini nampak dia ada macam banyak-banyak perkara kat depan ni yang cuba nak combine the two. So dia punya detailing jadi a little bit fussy dengan all sorts of black lines kat sana sini, detailing tepi hitam tu, dan all the grill punya kemasan dengan chrome and black is very fussy. And kita tengok bawah dia punya spoiler tu ada line merah, and even that looks like it's an additional lah, an add-on. So it's not really truly integrated. Daripada tepi, the situation pun pretty much the same. Kita tengok dia punya reka bentuk dia, there's a lot of it's a lot not as fussy as daripada depan lah, tapi still nampak a bit fussy kat bahagian belakang ni lah dengan dia punya lekuk line ni semua ni. It's a car that is trying to, macam kereta pergi masuk buat plastic surgery lah, facelift. So nampak dia punya kesan-kesan dia tu. Dan the spoiler design pun is a little, I think a little bit too young for my liking lah. Untuk orang muda dia akan suka lah. But then kereta ni memang target dia untuk orang muda. So you tengok dia punya detailing quite aggressive. Part yang saya paling suka sebenarnya ialah bahagian belakang lah. Tolak sikit pada spoiler tu, spoiler tu too aggressive for my liking. Tapi bahagian belakang ni saya suka, especially bahagian lampu tu. Lampu ni saya rasa for me lah, it's a very important part of the design. Dan diorang telah berjaya menjadikan lampu ni kelihatan seperti sesuatu yang unik tanpa menjadikannya ia terlalu terlalu pelik lah. But it's a nice 3D kind of effect. It's not really a 3D punya dalam dia ni, macam biasa lah, conventional. Tapi luar ni shape tu dah macam quite more developed lah. Hello cows.
Hello. Peminat. Jadi, Yaris ni kita kena faham, ianya satu kereta yang direka bentuk untuk mencapai satu harga yang mampu milik lah. Dan bila kita tengok dia macam tu, kita nampak lah kan, plastik-plastik keras ni adalah. So the benefit of plastik keras ni ialah bila dah lama pun dia akan stay lah. Ini very durable material lah. Tapi kita kena faham dia plastik keras lah. Dan Toyota punya choice of texture ni is memang konservatif sangat-sangat. Dia guna leather punya texture ni, which actually helps, membantu dari segi menjadikan permukaan ni rasa lembut ataupun rasa tidak kasar. Dan ini membantu dari segi kalau kita pejam mata, kita tengok. Tapi masalahnya texture kulit ni, dia kadang-kadang nampak berkilat sikit. Dan bila plastik nampak berkilat, kita punya perception tu menjadikan ianya nampak kurang premium sikit. So itu dia punya pro and con dia lah. The texture buat kita rasa tak kasar bila kita sentuh, tetapi dia punya cara dia membantul cahaya tu buat kena nampak sedikit berkilat. And itu yang selalunya orang kata bila dia tengok nampak macam plastik keras kan, that's what they mean. Memang macam tu lah. But nasib baiknya untuk kali ni lah, Toyota dah mula reti untuk menjadikan kereta dia orang ni, walaupun kereta yang entry level, yang untuk mampu milik, dengan ada kemasan-kemasan yang agak cantik sikit lah. So ada kemasan macam metallic finish dekat dia punya center console, dekat aircon vent, dekat dia punya apa tu, door handle dia pun chrome, dan ada chrome surrounds dekat meter-meter ni semua. Bantulah, membantu. Dan penggunaan piano black, saya tak suka piano black, ceritalah macam mana pun. Kalau boleh tak nak ada piano black, kecuali kecil-kecil lah. Dan yang ni agak besar sikit, permukaan tengah-tengah ni ada piano black. Tapi nak buat macam mana, itu salah satu cara untuk menjadikan cabin lebih berseri untuk Toyota. Kalau saya suka matte black. Tapi matte black ataupun semi gloss black, setengah orang maybe tak cukup kan. So okay lah, itu that's fine. In terms of dia punya driving position, kita memandu jarak yang agak jauh, iaitu 2-3 jam lebih, hampir 4 jam lah kat jalan Mega Bengkok tu. The seats are fine, they're supportive enough. Especially bagus pasal dia pakai fabric, jadi dia grippy. Jadi walaupun kita masuk corner-corner, saya tak macam have to push myself into the seats lah. As long as you duduk betul-betul, your driving position is correct, then the seats should be just fine. Just fine. Kalau boleh, saya nak dia more grippy lah. But that would be macam untuk sebuah kereta yang untuk mass market, lebih a bit of a compromise untuk orang yang badan besar. Saya ni bukan nak kata saya ni slim melim, saya pun 90 kilo juga kan. Jadi 90 kilo ni je ngam-ngam lah, dia peluk kat tepi ni kan. Dia grip spare tire tu elok-elok je, dia taklah kuat sangat. Kadang-kadang bila dia grip spare tire tu kuat sangat pun, ada setengah orang tengah rasa mengah pula kan. Tak, ni okey, elok-elok je. Nah, ruang kabin belakang tu it's alright, there's no real problem with the rear cabin. So ni duduk ruang belakang, ada 3 jari. Dan kalau tengok, ada lagi ruang kaki. So ya, yang ni pelik sikit ni, dia bonjol ke depan ni. Kalau awak duduk tengah ni, ada nampak macam ngeri sikit lah. Dan kat bawah ni dia ada USB outlet untuk charging. And secara keseluruhannya, this is a very good family hatchback package. The added benefit untuk Yaris ni banding dengan Vios ialah ada sikit more driving fun than the Vios. And this driving fun ni ialah sesuatu yang susah kita nak quantify sebenarnya, sebab different people ada different understanding apa maksudnya right hand handling ni. Sebagai contohnya lah kan, bila orang tanya kita tentang right hand handling, dia orang tanya corner best tak? Right handling macam mana? Corner best tak? So the best way untuk assess right hand handling sebenarnya untuk a daily driver lah, untuk orang yang biasa hari-hari kita bawa kereta, ialah bukan nak tengok corner masuk corner macam mana. Of course
dia akan nampak perbezaan bila kita masuk corner tu rasa macam mana. Dia yang paling senang sekali nak assess right hand handling ni ialah bila kita travel long distance. Bila kita travel jarak jauh, kita memandu jarak jauh, adakah kita penat ataupun tidak. Selalunya yang kita rasa penat tu bukannya pasal suspension tu keras. Tak. Pasal suspension kereta ni dia memang adalah ada yang keras sikit, ada yang lembut sikit. But secara purata, kereta-kereta moden ni dia dah tak banyak menghantar gegaran ke kita sebelum kita bawa macam kereta dulu-dulu kan. Tak ada dah. For the most part, it's very comfortable. Masalah kereta moden ni sebenarnya setengah tu suspension ni terlalu lembut. So dia tak ada isu tu sebenarnya. Kalau kita tengok European, itulah setting yang agak keras. Kalau Japanese ni performance car, itu ada sikit keras betul. Memang berasa mungkin tak cepat penat kita sikit. But on the whole, bukannya suspension, bukannya ride quality yang buat kita rasa penat atau tidak. Yang buat kita rasa penat ialah handling. So kereta tu bila kita perlu buat small-small correction, especially bila masuk corner ke ataupun straight line, then kita akan rasa penat. Jadi ini dia terbalik eh. Kita fikirkan kereta yang stable on the highway ialah kereta yang apa? Stability means dia tak suka tukar arah. Stable car on the highway means kereta yang boleh sit, just sit, duduk aja. And bila you on a straight line, but bila you masuk corner, because highway punya corner dia selalunya large radius turn, you pergerakan steering kita sikit aja. So kat situ penting di mana dia orang tuningkan the handling characteristic tu. So bila kita tolak steering tu masuk ke dalam corner, dia rasa semula jadi. Dia tak rasa macam kita nak kena fikir pula banyak mana kita nak tolak steering tu. Tak payah. You tolak, dia akan masuk, dia akan duduk sit into the corner. Ha, itu dia punya first indicator yang kereta tu dia punya handling dia is well sorted out. So bila dia dah masuk corner tu, ada apa bump ke tengah corner ke, dia dah stable lah. Dia tak ada melagi-lagi tengah-tengah condition nak kena betul correct, tak ada. Dia tak boleh nak correct, tak payah. Dia straight je corner, tarik, and the car will sit nicely into a corner. And masalahnya bila you setting macam tu, bila you pergi ke jalan corner-corner, then the car becomes slow to turn into corners, because that's just the way it is lah. So that stability, bila you masuk corner, jalan twisty, dia akan jadi slow dan akan jadi understeer. Because understeer memang lebih selamat daripada oversteer, pasal senang nak betulkan keadaan. Jadi kita, kereta syarikat kita akan selalunya tune kereta dia untuk understeer. Jadi untuk bila understeer pun, again inilah dia punya craft dia tu, kecekapan mereka nak tala kita punya handling eh. So bila kita masuk corner pun, walaupun the kereta tu understeer, there's a way you nak design so that it feels natural lah. Bila you tolak kereta tu masuk corner, dia punya turn in tu tak lembap sangat dan tak laju sangat. Kalau dia lembap sangat, then you akan gelabah pasal tak masuk corner, tak lepas, tak tarik lagi. Bila you make that correction mid corner, nanti the tail will kereta tak suka lah mid corner. You make correction pasal dia punya load dekat tyres tu semua, in terms of grip semua dah stabilize, and you induce a change, dan dia try nak betulkan balik, dan itu yang kereta rasa unstable mid corner. So kat situ pentingnya dia punya turn in response tu macam mana, cukup cepat tapi cukup tak cukup untuk menghasilkan keadaan yang tidak stabil untuk sebuah kereta. Dan this is where most car company sits lah. And that's why bila you dengar orang review kereta, dia kata handling is safe. Itulah dia maksudnya. But safe sometimes means it's not fun enough. So companies kena cari lah that slight edge into the chassis where you dial in just a little bit of fun. And this car is set up for the average driver to have sufficient amount of fun. It's not excessive. Tak ada nak kata this is fantastic ni, tak. But kalau you beli yang ni, you tak adalah. I think most people tak akan rasa macam kereta ni tak, kalau in the corners dia tak perform, because the engine punya power and everything is moderate, and it has moderate to good handling, moderate power, moderate comfort, and
great value for money, because kereta ni, you tahu lah, Toyota dia punya after sales dia masih lagi very good, and dia punya durability and reliability record dia masih lagi very good lah. In terms of the spec, I don't really have any serious issues lah, pasal dia punya multifunction display ni memang macam-macam maklumat ada. You boleh minta macam-macam lah, from average lah, fuel economy lah, dah tunjuk meter, apa tu, tangki saja pun boleh, macam-macam maklumat you boleh dapat lah. So you boleh ada historical record of your driving, macam ni, you punya eco record you, sama ada you menjimatkan minyak ataupun tidak. Benda-benda ni sekarang sebenarnya penting juga, pasal kita kadang-kadang nak cuba cari cara untuk menjimatkan minyak, so ini sangatlah penting. So that is about the car lah. Of course dia tak ada cruise control lah, itu benda yang kalau boleh saya nak ada cruise control lah, but this car is below 100,000. Adaptive cruise control memang kalau dapat bonus lah kan, tapi cruise control pun tadi tu kalau saya nak tengok ada improvement cruise control. Tapi daripada pengalaman saya, ramai orang cakap bahawa Malaysia ni tak suka pakai cruise control, dia tak rasa yakin dengan cruise control. So maybe that's why Toyota tak bother nak letak apa cruise control lah. So what do they give ialah dia orang bagi a touch screen, yang itu lebih lebih valuable, lebih penting pada pemandu Malaysia. So you get a touch screen with fairly good Bluetooth connectivity, delay dia minimal. Delay minimal ni agak penting bila you nak pasang video lah, gitu lah. So, especially bila budak-budak nak link to the Bluetooth untuk audio, dia nak tengok video, dia nak pegang phone kat belakang. Kalau delay tu lama sangat, then it's annoying lah. So yang ni ada delay, but it's not as bad as some other cars. And charging point pun ada kat belakang, ada USB charger. Cuma kat depan ni tak ada USB charger selain daripada kat head unit. And the charging speed kat head unit tu okey-okey lah. Kalau boleh dapat the higher speed charger pun bagus juga dalam kereta ni. Dan dia punya 12 volt outlet dia ialah kat tengah-tengah center console ni. So kalau you ada kabel, dan kena pakai kabel yang panjang lah untuk charging phone di depan. Kalau tidak, you pakai je lah the low speed charger yang daripada head unit tu. So that one is tak boleh nak buat apa lah. Dan dia punya bagus ni kat pintu ni, dia punya door cup atau bottle holder tu boleh masuk botol besar 1.5 liter, which pada saya always win, pasal saya memang penting ada ruang untuk botol besar ni, disebabkan saya selalu bawa botol besar. So kat situ memang saya suka sangat Yaris ni. In terms of ruang seat belakang, saya tak ada isu sangat lah. Memang untuk saya duduk pun masih lagi ada ruang kaki kat belakang. It's not a real complaint. The boot space pun is fine. The sound system is okay. It's tak ada anything spectacularly good, but it's fairly decent. And serviceable, very serviceable. And aircon bagus, pasal dia ni climate control. I think modern cars should have climate control lah, above a certain price point. Above 50,000 tu, every car should have climate control and no more manual aircon control lah. Ini single zone climate control, but still like climate control. Ada ruang tengah, tengah-tengah simpan barang. Size dia agak minimal, dan dekat sini masih lagi menggunakan manual park brake lah. So bila guna manual park brake ni, kat tengah-tengah ni tak ada nak buat apa, dia makan ruang untuk parking brake je lah. For the next generation, hopefully it'll come with electronic park brake. So dia boleh clear sikit kat tengah ni, mungkin naikkan sikit, jadikan ruang simpanan barang ke sikit sini, dan give the car a bit more practicality. For now, this is this is a major facelift on the same platform. There's a new top hat on the same platform. So there's not much yang you boleh tukar, especially kalau dia nak maintain pricing yang sama lah. In terms of the overall quality of parts, Toyota punya stock ni semua is pretty much common throughout dia punya product at this C segment, B plus and B segment ni. In fact the C pun pakai lebih kurang punya kind of materials and design. So there's no real issue in terms of reliability and durability lah. Nah, lining hitam ni memang akan menjadikan kereta ni rasa lebih sporty lah untuk kebanyakan orang. So and that is going to be a plus point for so many people. Then dia ada 6 airbags. So with 6 airbags you tengok, that's no more complaint in terms of safety lah. Pasal ada ESC and ada
ABS. And of course dia ada auto headlights. And auto headlight ni daripada saya bagus sangat pasal dia ni biar kat je kat auto, dan bila tutup lampu atau siang malam dia, dia menyala sendiri. So that's a very important plus point. Dia ada also front and rear fog lamps lah. Ok, sekarang tiba masa untuk kita bagi skor kepada Toyota Yaris ni. Dari segi reka bentuk, reka bentuk dia transition. Saya cakap tadi antara baru dengan lama. Jadi ada yang ok, ada yang macam terlalu over sikit. Dia nak try to compensate untuk mencantumkan yang baru dengan yang lama. Jadi saya bagi dia 7.0. Reka bentuk kabin, saya rasa dia punya dashboard tu dah makin menarik lah. Tapi penggunaan-penggunaan plastik keras tu tak boleh nak buat apa, sebab ni tentang harga eh. So still lah 7.0. Practicality kabin pun mula-mula saya nak bagi dia 7.5, tapi saya rasa kabin belakang tu bila saya teringatkan benda yang terjojol dekat tengah-tengah tu untuk armrest tu, saya bagi dia 7.0 jugalah. Pemanduan sebenarnya quite surprising. Saya ingatkan kereta ni sama macam Vios, tapi bila kita pandu memang ianya bagus. Dan hari ni kita tengok macam mana dia punya chassis setup tu sebenarnya sesuai sangat-sangat untuk semua keadaan. Jadi saya bagi dia 7.5. Nilai untuk wang anda, nilai untuk wang anda, saya rasa kereta ni ok, dia punya harga pun ok, dan ruang kabin pun boleh 7.0. jadi keseluruhannya kereta ni 7/10. Awak setuju ke tak setuju dengan kita punya verdict kita? Kalau setuju ataupun tidak, boleh undi dekat atas. Kalau awak dah tengok sampai penghujung ni, saya dan boleh bagi juga markah apa yang awak rasa awak suka. Kalau awak dah tengok sampai penghujung ni, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan tolong tekan butang subscribe dan juga tekan butang like dan sharekan video ni dengan kawan-kawan. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi insyaAllah.